Dengan izin Yang Arif, selamat sejahtera dan selamat pagi. Prosiding pendengaran penerimaan masuk Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya pada hari ini, Jumaat, 11 Mac 2022, dijalankan secara sidang video Zoom di atas persetujuan semua pihak berikutan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 4. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif, Dato Ahmad Kamal bin Muhammad Shahid, Hakim Mahkamah Tinggi Bahagian Kuasa-Kuasa Khas 1. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding berjalan kerana dikhawatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Terima kasih. Dipohon kepada wakil-wakil yang hadir pada hari ini bagi pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor untuk memperkenalkan diri. Silakan. Dengan izin Yang Arif, saya Adibah Iman Mat Hassan, Peguam Persekutuan, hadir bagi Yang Berhormat Peguam Negara Malaysia. Dengan izin Yang Arif, saya S. Mala mewakili Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, saya Wira Primananda hadir bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga menyebut bagi Jawatan Kuasa Peguam Selangor bagi Petisyen 1, 2, 3, 4 dan 7 dalam senarai kausa, Yang Arif. Terima kasih. Mahkamah akan memanggil nombor petisyen satu persatu. Apabila nombor petisyen dipanggil, pempetisyen diminta berdiri dan memperkenalkan diri. Kemudian, peguam pengusul atau mover akan membacakan latar belakang pempetisyen sehingga selesai. Dengan izin Yang Arif, petisyen pertama WA 1836203-2021 P1, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Azimah binti Cik Mai, Peguam pengusul yang mewakili pempetisyen pertama pada hari ini, Syazana Safa binti Muhammad Nazri. Dan bersama-sama dengan saya pada hari ini, rakan-rakan bijaksana saya, Cik Adibah Iman Muhammad Hassan, Peguam Persekutuan bagi Peguam Negara Malaysia, Puan Suhitamala anak perempuan Sandra Sikaram, Wakil Majlis Peguam Malaysia, Encik Wira Primananda, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen Syazana Safa binti Muhammad Nazri telah lahir pada 29 Mei 1997 di Kanga, Perlis dan juga merupakan anak bongsu daripada 4 adik-beradik kepada pasangan Encik Muhammad Nazri bin Syuib dan Puan Nur Suryayati binti Abu Bakar. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah, Sekolah Kebangsaan Santan. Setelah itu, pempetisyen telah mendapat pendidikan sekolah menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kanga. Pempetisyen mendapat kelulusan ijazah sarjana muda undang-undang daripada Ahmad Ibrahim Kuliah of Law di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM. Tidak pernah terlintas dalam fikiran pempetisyen untuk menjadikan peguam sebagai kerjaya di masa hadapan. Namun, pempetisyen menganggap pilihan yang dibuat
8 tahun dahulu adalah pilihan yang tepat. Setelah menamatkan pengajian di UIAM, Pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Azimah Azalia & Co di bawah tunjuk ajar Puan Ainur Azalia binti Ayub yang juga merupakan Master Pempetisyen selama 9 bulan. Sepanjang tempoh itu, Pempetisyen telah didedahkan dengan pelbagai ilmu berkaitan undang-undang dan meraih banyak pengalaman tentang realiti bidang guaman. Pada hari ini, Pempetisyen ingin mengambil peluang untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada ibu dan bapa Pempetisyen kerana telah mendidik dan banyak memberi sokongan dari segala aspek moral dan fizikal yang tidak terkira. Terlalu banyak pengorbanan mereka terhadap Pempetisyen dari kecil sehingga sekarang yang mungkin tidak mampu terbalas. Namun Pempetisyen akan sentiasa menjadi yang terbaik untuk mereka. Juga tidak dilupakan kepada kakak-kakak dan abang-abang Pempetisyen yang telah banyak memberikan nasihat dan sokongan yang tidak terkira nilainya yang secara tidak langsung telah memberikan semangat kepada Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada guru-guru dan para pensyarah yang telah mengajar dan mendidik Pempetisyen sehingga Pempetisyen mampu untuk sampai ke tahap ini pada hari ini. Seterusnya, Pempetisyen juga melafazkan kesyukuran kepada Master Pempetisyen Puan Ainur Azalia binti Ayub kerana telah memberi peluang dan ruang kepada Pempetisyen untuk menimba pengalaman di bawah tunjuk ajar beliau. Tidak dilupakan juga kepada staf-staf di Azimah Azalia & Co termasuk Cik Ayu yang banyak berkongsi ilmu dan pengalaman dalam mengendalikan kerja-kerja bidang guaman dan terima kasih atas segala kenangan berharga. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada rakan-rakan Insyirah, Hanis, Nurdiana, Farwizah, Husna, Izni dan beberapa rakan yang lain yang banyak membantu Pempetisyen semasa di IIUM dan sanggup berkongsi ilmu dan kenangan bersama-sama. Akhir sekali, Pempetisyen ingin berterima kasih kepada saya kerana telah sudi meluangkan masa untuk menjadi mover Pempetisyen pada hari yang bersejarah ini, Yang Arif. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen merupakan seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di mahkamah yang mulia ini. Saya percaya bahawa segala kertas kausa adalah teratur dan rakan bijaksana saya yang mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Negara dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan ini, Yang Arif. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahannya, Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri Yang Arif memohon kebenaran mahkamah yang mulia ini supaya Pempetisyen pertama dibenarkan untuk menjubahkan dirinya sendiri, Yang Arif. Buat masa ni saya tak boleh benarkan lagi Cik Azimah. Saya tak bagi apa-apa perintah lagi sabar Minta maaf Yang Arif, I stand corrected. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Shazana Safa binti Muhammad Nazri untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Sekarang saya benarkan Cik Shazana untuk menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, petisyen kedua WA 18-392-04-2021 P2
Sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Alia binti Abdullah, Pempetisyen kedua untuk pembicaraan pada pagi ini. Silakan M2. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Fadli bin Zakaria hadir sebagai peguam pengusul bagi Pempetisyen Nur Alia binti Abdullah. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana yang mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor yang telah diperkenalkan sebelum ini di hadapan Yang Arif. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan lanjut pendengaran permohonan Pempetisyen ini, izinkan saya membenarkan latar belakang Pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen telah dilahirkan pada 7 November 1996 di Hospital Pusrawi, Kuala Lumpur dan merupakan anak bongsu kepada Dato Abdullah bin Hashim dan Datin Latifah binti Madiri. Pempetisyen telah mendapatkan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan KLIA Sepang dan seterusnya menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang. Sejak di bangku sekolah lagi, Pempetisyen telah bergiat aktif dalam aktiviti debat bahasa Inggeris yang telah memupuk minatnya untuk menjadi seorang peguam. Cita-cita Pempetisyen tercapai apabila Pempetisyen telah diterima masuk ke Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dalam jurusan undang-undang dan beliau telah menamatkan pengajiannya pada bulan Februari 2020 dengan segulung ijazah sarjana muda undang-undang. Pempetisyen bagaimana tidak berhenti dalam perjuangan pembelajaran setakat itu sahaja, malah Pempetisyen seterusnya telah menyambung pengajiannya dalam jurusan undang-undang syariah di UiAM dan telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang syariah juga. Selanjutnya, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamarnya selama 9 bulan di Tetuan Putra Taulan dan Faik Azizan Sepang. Yang Arif, di kesempatan ini Pempetisyen memanjatkan rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat kurniaannya dan selawat serta salam buat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya dan para sahabatnya. Di hari yang bersejarah ini, Pempetisyen ingin merakamkan sepenuh penghargaan dan ucapan ribuan terima kasih kepada Ibu Bapa Pempetisyen, Dato Abdullah dan juga Datin Latifah atas kasih sayang, perhatian, didikan dan sokongan mereka terhadap Pempetisyen sehingga Pempetisyen mampu berdiri di tahap ini. Pempetisyen juga berterima kasih kepada suami tersayang, Encik Hairul Syafiqal Yusri yang tidak benar berhenti memberikan sokongan dan dorongan kepadanya. Tidak lupa juga untuk ke seluruh keluarga Pempetisyen, kakak, abang, umu dan Nat serta ipar Duai dan saudara-saudara yang sentiasa menyokong Pempetisyen di dalam setiap jalan hidup yang dipilihnya. Penghargaan khas Pempetisyen ditujukan kepada pengajar beliau iaitu Encik Ahmad Faik bin Tan Sri Azizan yang sudi menerima Pempetisyen masuk ke dalam firmannya untuk menjadi latihan dalam kamar dan juga kepada Encik Surya Putra bin Datuk Muhammad Taulan atas kesudian beliau menerima Pempetisyen untuk berada di bawah seliaannya. Jutaan terima kasih juga Pempetisyen ucapkan kepada Encik Marisha, Encik Hafiz, Encik Alias dan semua warga firma yang telah banyak membimbing Pempetisyen dan mengajar Pempetisyen sepanjang tempoh latihan dalam kamar ini. Pempetisyen juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada kesemua guru-guru, pensyarah-pensyarah dan sahabat handai Pempetisyen daripada sekolah sehingga ke universiti yang secara langsung dan tidak langsung banyak membantu Pempetisyen dalam menempuh perjuangan ini. Dan yang terakhir dan terutama sekali, Pempetisyen ingin mengucapkan ucapan tahniah dan syabas buat diri Pempetisyen sendiri kerana percaya dan yakin dengan dirinya tanpa henti berusaha memberikan yang terbaik dan tidak pernah putus asa walaupun apa jua rintangan yang melanda. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat acara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana yang mewakili kesemua badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri mohon suatu perintah agar Pempetisyen Nur Alia binti Abdullah dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan. Ya, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, ya Arif? Pihak Malaysia, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan yang lain.
Dengan izin Yang Arif, jawatan kuasa Peguam Selangor tiada bantahan Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nur Aliyah binti Abdullah untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Arif. Ya, sama-sama. Pohon izin Yang Arif agar Pempetisyen dapat menyarukan jubah kepada dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Arif. Sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ketiga WA 18-398-04-2021 P3 sila perkenalkan diri dahulu. P3 sila unmute. Dengan izin Yang Arif, nama saya Vanessa Liao Chishuan, Pempetisyen ketiga pada hari ini. Silakan M3. Dengan izin Yang Arif, saya Siu Chun Jen, Peguam Pengusul bagi Pempetisyen ketiga, Vanessa Liao Chishuan. Rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Kuala Lumpur dan Selangor adalah seperti yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan prosiding ini dalam bahasa Inggeris. Ya, silakan. Terima kasih Yang Arif. The petitioner was born on the 23rd of December 1998 in Sandakan, Sabah, to a wonderful couple of Mr. Richard Liao and Mrs. Patricia Chalk. The petitioner read law at the University of Liverpool, where he graduated with a first-class honours in year 2019. The petitioner further pursued her bar studies in Manchester and was admitted as the barrister at law of the Honourable Society of Middle Temple in year 2021. Upon completion of her bar studies, the petitioner commenced her pupillage at the chambers of Ma Kamaria and Philip Koh under the tutelage of Mr. Adrian Koh. On this day of admission, the petitioner would like to take this opportunity to thank her parents and her two elder brothers, Victor and Dominic, who their unwavering encouragement and support, without which she would not have been able to achieve any of the milestones in her life. The petitioner would also like to record her utmost appreciation for the opportunities, training, and guidance given by Mr. Adrian Koh and all the lawyers at MKP. She's grateful for the support that she has received from her MKP colleagues throughout her chambering, which has made her chambering experience a very memorable one. The petitioner specifically extends her gratitude to the Tang family, who has been her pillar of support during her stay in Kuala Lumpur. The petitioner would also like to thank all her friends from school, university, and work for their constant encouragement and blessing. Yang Arif, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitors of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order, and that my learned friends from the AG Chambers, the Bar Council, and the Selangor Bar Committee, respectively, have no objections to this motion. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan ya Arif? Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, jawatan kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan. Yang Arif, saya dengan rendah hati memohon supaya pempetisyen ketiga, Vanessa Liao Chishuan, diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya
di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Vanessa Liao Chi Chuan untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Saya memohon kebenaran mahkamah untuk pempetisyen menyarungkan jubah diri sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen keempat WA 18-438-04-2021. P4, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Lingyi, pempetisyen keempat pada hari ini. Silakan M4. Dengan izin Yang Arif, saya Lee Yu Kong, Peguam Pengusul bagi pihak pempetisyen keempat Cik Lingyi pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam KL dan Selangor seperti diperkenalkan tadi. Dengan izin Yang Arif, saya pohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan dalam bahasa Inggeris. Ya, sila teruskan. Terima kasih Yang Arif. My Lord, may I introduce the petitioner, Ms. Lim Yi. The petitioner was born in Kuala Lumpur on 8th of August 1991 and is the third child of Mr. Lim Dio Sui and Madam Ho Siu Eng. The petitioner completed her secondary education in SMK Bandar Utama Damansara 4. She then pursued her education in law at Advanced Tertiary College and was subsequently admitted to the University of the West of England, where she graduated with second-class honours in the upper division. The petitioner further read her master's degree in law and the Bar Professional Training Course, the BPTC, in England, and was successfully called to the UK Bar in 2019. She then gained legal experience in the UK and decided to establish a legal career in her home country, Malaysia. She commenced her pupillage with Messrs. Roslan Kuhn in April 2021 under the tutelage of Mr. Roslan alias Malcolm Murphy. Today, the petitioner feels that she is most privileged to be given this opportunity to have this heartfelt speech before this honorable court and to her parents. She is enormously grateful to her parents for their unwavering support and encouragement, without which her path to achieving her ambition in becoming a lawyer would have been more difficult and challenging. The petitioner would also like to express her gratitude and love to the rest of her family members. The petitioner is expressly grateful to her pupil master, Mr. Roslan, alias Malcolm Murphy, for providing her with opportunities and guidance throughout her pupillage and for opening her eyes in preparation in this career. The petitioner is most grateful to learn that other than having good drafting skills and being eloquent in advocacy and all others, communication skills are also vital as a lawyer, especially when dealing with lay clients. The petitioner would also like to take this opportunity to thank the other partner of the law firm, Mr. Ng Kun Wee, for his generous advice and guidance throughout her pupillage. The petitioner also thanks all her colleagues and Mrs. Roslan Kuhn for their patient guidance and assistance. Without them, all her life as a pupil would not have been easy. Last but not least, the petitioner would like to thank her former employer in the UK, Mr. Daniel Greenberg, the church family and friends who have been here and there to support her throughout, especially Mr. Kevin Dent, Mr. James Keeley, Mr. Lloyd Thomas, Mr. Sam Clark, Mr. Dan Fox, Ms. Pei Yan, Ms. Shirley Chin, Mr. Lee Yu Kong, and Mr. Ng Wai Kiat. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk didaftari sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa semua surat cara adalah teratur dan tiada bantahan dari wakil-wakil berkenaan. Apakah Malaysia tiada bantahan, Arif? Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan.
Terima kasih. I humbly move this honourable court to admit and enroll the fourth petitioner, Ms. Lim Yi, as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Lim Yi untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Saya pohon kebenaran Mahkamah untuk Pempetisyen keempat menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kelima WA 184604/2021. P5, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Hairina binti Abdul Malik, pempetisyen kelima pada hari ini. Silakan M5. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan izin Yang Arif, saya Eli Jasmine Aminuddin, merupakan peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kelima kita, iaitu Hairina binti Abdul Malik pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam Kuala Lumpur serta Selangor, seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk memperkenalkan pempetisyen Hairina binti Abdul Malik. Pempetisyen dilahirkan pada 18 Jun 1996. Pempetisyen telah mendapat sarjana muda undang-undang. Beliau dari University Institute Teknologi Mara, UiTM di Shah Alam. Setelah menamatkan pengajian, pempetisyen telah meneruskan latihan dalam kamar di Tetuan Amir Kushairi and Associates di bawah tunjuk ajar rakan bijaksana iaitu Encik Nik Erman bin Nik Rosli. Yang Arif, di kesempatan ini pempetisyen ingin mengambil peluang untuk mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan kepada keluarga beliau. Pempetisyen berterima kasih kepada ayahnya Encik Abdul Malik bin Arsyad kerana menurut beliau sifat ayahnya yang mementingkan pendidikan dan disiplin adalah salah satu aspek yang penting dalam membentuk hala tuju pempetisyen. Pempetisyen juga berterima kasih kepada ibu beliau iaitu Puan Faizah binti Abdul Rahman Elais Idris kerana sentiasa memberikan sokongan moral dan menanamkan sifat tidak mudah menyerah dalam diri pempetisyen. Selain itu, pempetisyen turut ingin berterima kasih kepada arwah nenek beliau di mana iaitu Puan Mariam Sapiah binti Omar kerana ketika beliau masih hidup, arwah tidak pernah jemu dalam memberi kata-kata semangat dan menghiburkan hari pempetisyen dengan celetihnya. Pempetisyen juga turut berterima kasih kepada adik-beradiknya yang lain, Karunisa, Khairiah dan Kaizuran Faiz kerana sentiasa memberi sokongan kepada pempetisyen kerana pempetisyen sedar bahawa tanpa kasih sayang dan dorongan ahli keluarganya, pempetisyen tidak mungkin boleh berada di sini. Tidak lupa juga kepada Muhammad Firas Aryan, iaitu anak buah pempetisyen yang sangat pempetisyen sayangi dan hargai. Sepanjang latihan dalam kamar, pempetisyen ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengajar beliau, Encik Nik Erman bin Nik Rosli yang telah banyak memberi tunjuk ajar kepada pempetisyen. Tidak lupa juga kepada rakan firma iaitu Puan Norazlina binti Khairuddin. Selain itu, pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Ain Fatanah dan Puan Wan Rozaini yang telah sudi memberi tunjuk ajar kepada pempetisyen. Tidak lupa juga kepada Wan Irdina yang sentiasa menyokong dan memberi sokongan moral kepada beliau. Kepada Puan Mimi, terima kasih kerana tidak pernah jemu memberi nasihat kepada pempetisyen dan menerusi mereka, pempetisyen bukan sahaja memperoleh ilmu baru tetapi juga memperolehi rakan terdekat yang baru. Pempetisyen sangat menghargai semua ajaran dan pengalaman yang diperolehi di Tetuan Amir Kushairi and Associates. Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada beberapa individu yang penting bagi pempetisyen, terutamanya Ong Zenhan,
Dr. Alex Lee, Amirah Izzati, Salinah Natasha, Diana Adila, Nur Fadila dan Amirah Hidayah kerana banyak membantu dan menjadi sahabat yang baik. Mereka merupakan sahabat terdekat Pempetisyen yang Pempetisyen sangat hargai sehingga ke hari ini. Tidak dilupakan kepada Aida Afikah, Faiz Asri, Wardah Yumnah, Najah Husna, Amirul Aznan, Aidil Akmal, Najib Zuhairi, Nur Filzah dan Sharon Sowing kerana tanpa mereka sesungguhnya adalah sukar bagi Pempetisyen untuk mengharungi masa-masa di universiti tanpa bantuan dan dorongan mereka. Pempetisyen juga berterima kasih kepada mereka kerana sehingga kini mereka tidak pernah putus menyokong dan membantu Pempetisyen dalam mencapai impian Pempetisyen untuk menjadi seorang peguam bela dan peguam cara. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen merupakan seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaysia dan saya percaya bahawa semua surat cara beliau adalah teratur. Seterusnya, saya percaya bahawa Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Peguam Selangor tidak mempunyai sebarang bantahan kepada petisyen Pempetisyen. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Yang Arif? Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Dengan izin Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan. Terima kasih. Oleh demikian, Yang Arif, saya dengan rendah dirinya memohon suatu perintah agar Pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftarai sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Khairina binti Abdul Malik untuk didaftarkan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Ya Arif. Dan ini saya mohon kebenaran untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih, Ya Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-6 WA 18480/2021 P6, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Teo Jening, Pempetisyen ke-6 pada hari ini. Silakan M6. Dengan izin Arif, saya Laukisen bagi pihak Pempetisyen ke-6 Teo Jening. Rakan-rakan bijak saya yang mewakili Peguam Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan sebelum ini, Arif. Dengan izin Arif, saya mohon kebenaran untuk meneruskan proceeding dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan. Sila teruskan. Terima kasih, Arif. My Lord, may I introduce the petitioner, Teo Jening. My Lord, the petitioner is the only daughter of Mr. Teo Bong Kwang and Mrs. Heng Boy Kee. Mr. Teo himself, my Lord, is an experienced lawyer and a specialist in the field of intellectual property. For the record, my Lord, Mr. Teo moved my cause 21 years ago, and it is indeed an honor and privilege for me to move his daughter's cause today before my Lord. My Lord, the petitioner's academic journey started in Petaling Jaya, Selangor. After completing her SPM, she completed her A-levels at College Tuanku Jaffar in Negeri Sembilan and went on to read law at the University of Warwick, United Kingdom. She then completed the bar professional training course at BPP University of London and was called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of the Middle Temple in March 2021. The petitioner then commenced a privilege shortly after at Mrs. Christopher Lee and Ong under the tutelage of Mr. Lee Hock Chai. Now, on this day, my Lord, the petitioner wishes to express a gratitude to a number of people who have been indispensable figures in her journey to pursue her legal career in Malaysia. The petitioner would like to first thank her pupil master, Mr. Lee Hock Chai, for imparting his vast knowledge in the legal practice to the petitioner and for showing her that lightheartedness, laughter, and good food is always the best antidote to a depressing, dull
bleak and stressful day. The petitioner would also like to thank all her colleagues at Mrs. Christopher Lee and Ong, and especially her colleagues from the corporate commercial team. Chiwing, Evelyn, Yao Chun, Ian, Ning, Michelle Lim, Michelle Sam, Carol, and Ida for their patience, kindness, and constant guidance throughout her privilege. The petitioner is grateful for the opportunity given to continue working with an amazing team and firm. To her pupil mates, whom have time and again proven to be her stronghold during privilege, the petitioner would like to let them know that her privilege journey has been made so much more fulfilling and joyous with the presence of each and every one of them. The mutual trust, friendship, and memories forged will be something she treasures forever and will be a reminder to remain youthful, curious, and keen to learn in the upcoming journey of legal practice. To her beloved friends, Enhui, Sixian, Kamal, Megan, Jihan, Cindy, Lex, Joanne, Rowena, and Jaan, the petitioner would like to thank them for always being there to pick her up during falls and being there to celebrate her highs. May they continue to celebrate each other's achievements, whether big or small, in the many years ahead. Finally, my Lord, the petitioner wishes to express her gratitude to the most important people in her life. First, to her brother, Zhe Yang. She wishes to thank him for his companionship and support ever since young. Although they have gotten into many fights, as siblings usually do, and while she may not show it in person, his presence has always been a calming reassurance in life. And most importantly, my Lord, to her parents, Mr. Teo Bong Kwang and Mrs. Heng Wei Ki, the petitioner will never be able to thank them enough for their sacrifices, unwavering support, and unconditional love. They have shown her that they would always be a safe haven to fall back into, no matter how far one may stray. And the petitioner can only aspire to become a fraction of how open, humble, kind, patient, and forgiving her parents are. She hopes that she can continue to make them proud. My Lord, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers and order, and my other friends from the AG chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee have no objections to the petition. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Ya Arif? Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Dengan izin Arif, saya mengesahkan kata Peguam Pengusul bahawa jawatan kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Yang Arif, saya mohon agar Pempetisyen ke-6 Teo Jening diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Teo Jening untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Okey, yang saya mohon kebenaran untuk pembela ke-6 menjumpakan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-7 WA 189012/2020 P7, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Nona Najwa binti Shahid, Pempetisyen ke-7 pada hari ini. Silakan M7. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Fazlinda binti Alimat, Peguam Pengusul hadir bagi pihak Pempetisyen ke-7 Nona Najwa binti Shahid pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia,
Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor yang telah pun diperkenalkan sebelum ini. Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia untuk meneruskan prosiding ini di dalam bahasa Inggeris. Ya, sila teruskan. Terima kasih Yang Arif. My Lord, may I introduce the petitioner, Nur Najwa binti Soin. The petitioner was born on 7th of April 1992 in Kuala Lumpur, but would later call Shah Alam as her home and a place where she grew up in. The petitioner is the youngest of 4 children of Mr. Soin bin Ibrahim and Madam Wan Nafiza binti Wan Abdul. The petitioner had her early education at Sekolah Kebangsaan Haikom Shah Alam before continuing her secondary education at Sekolah Menengah Seksyen 27 Shah Alam. The petitioner confessed that it was never her lifelong dream to be a lawyer. She is interested to be a police officer, but her father convinced her that she is capable to be a lawyer. Fast forward to the year of 2019, the petitioner graduated with a law degree from Multimedia University, MMU with honours. After the petitioner graduated, it was not easy for her to find a place to practice because of pandemic, but she felt grateful for the opportunity to commence her pupillage in the chambers of Messrs. Trady, Rosley and Co. My Lord, on this memorable day, the petitioner would like to seize the opportunity to record her appreciation to her parents and her siblings, Nur Nadira binti Soin, Afifi Firdaus bin Soin, and Muhammad Muzammil bin Soin in the journey of pursuing her dream. The petitioner is blessed to have parents and siblings who are always by her side whenever she felt lost, stressed, and almost wanted to give up. She thanks them for all the understanding, guidance, support, love, and care to her. The petitioner would like to thank to her in-laws and her husband, Mr. Muhammad Aizat bin Bahari, for being her constant support system and were there for her through all the ups and downs throughout her journey. She felt blessed for all the love and care to her. My Lord, the petitioner would also like to thank her pupil master, Mr. Muhammad Effendi bin Rosli, for his willingness to share his experiences, thoughts, opportunities, and leading her so well. The petitioner would also like to thank Mr. Shahrizal bin Abdul Razak Trady for all guidance, and the petitioner felt so grateful to have had the opportunity to work with him. My Lord, the petitioner would like to thank to her friend Nur Farahin binti Alwi for her guidance throughout her pupillage, and she appreciates for the love, kindness and support to her. Ya Arif, saya percaya bahawa surat cara Pempetisyen ke-7 Nur Najwa binti Soin adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen ke-7 Nur Najwa binti Soin diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ya, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Ya Arif. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan, Ya Arif. Ya Arif, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk berbuat sedikit klarifikasi berkenaan dengan P6 tadi adalah sebenarnya dalam kapasiti saya sebagai Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, Ya Arif, bagi P6. Terima kasih. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nur Najwa binti Soin untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Ya Arif. Ya Arif, dengan rendah diri saya memohon Mahkamah Yang Mulia untuk Pempetisyen ke-7 Nur Najwa binti Soin untuk menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan.
Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Terima kasih. Seterusnya, ucapan dari Yang Arif Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Pertamanya, Mahkamah ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada wakil-wakil daripada Yang Berbahagia Tan Sri Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, serta semua peguam pengusul yang telah sudi hadir di perbicaraan pada pagi ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa, keluarga, rakan-rakan para pempetisyen dan semua pihak yang sudi meluangkan masa untuk hadir secara maya bagi menyaksikan perbicaraan kita pada hari ini yang disiarkan secara langsung melalui sidang video. Saya juga turut ingin merakamkan ucapan terima kasih dan syabas kepada semua tenaga pengajar iaitu masters dan firma-firma Peguam Bela dan Peguam Cara yang telah membimbing dan mendidik pempetisyen sehingga menjadi peguam pada pagi ini. Shazana Safa binti Muhammad Nazri, Nur Aliyah binti Abdullah, Vanessa Liao Chi Chuan, Lim Yi, Khairina binti Abdul Malik, Teo Jening dan Nur Najwa binti Su'id. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kerana baru sebentar tadi telah diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Being called to the bar is a significant event in your life. It is that rite of passage to becoming a lawyer, and it is the most dignified and ceremonial profession in the world. You are now officially and effectively become the members of the Malaysian Bar. I must extend my warmest congratulations, and as I say that, I share the same pride that you see in the faces of your loved one, parents, family members, and masters. A special tribute must be given to your families, particularly your parents, who in one way or another, be it financially or otherwise, supported you and gave you their succor as you endeavored to become a lawyer. It may be fair to say your achievements are in some ways their achievements. So please take this opportunity after the ceremony to thank them for the support and their patience. Ladies and gentlemen, as a young and new lawyer, you have much to learn to gain knowledge and experience on the practical aspect of the law and in the advocacy skills, especially in this era of advanced technology and a fast-paced environment. Nothing comes easy. There will be frustrations
as you come to grip with the realities of your professional works. You may face to deal with difficult clients. You might lump up with voluminous bundles of documents and research materials. You may have to burn the midnight oil to get things done on time, and possibly sleepless nights on some occasions. There might also be other seemingly insurmountable obstacles. All these are part and parcel of the profession, but given time and experience, I'm sure you will learn to take them in your own stride. Great success can only be achieved through toil and sweat. I must also tell you that you have a heavy responsibility in representing your client in court. You are expected to perform your duties to the best of your abilities to make sure that your client's interest is protected. It is therefore important that you maintain the high standard of the profession and uphold the principles of honesty, integrity, and professionalism. The trust and duty that you bear on your shoulders is a noble one that can even save a person's life. On another note, you must have been fully aware of the changes that are happening in the way how courts are managing cases nowadays. We see more and more court hearings and trials that are being conducted through online video conferencing. It is a challenge that we have to endure in order to stay relevant in the current situation. You should be adept at using technology to enable you to carry out your duties effectively. Without embracing the knowledge on the use of IT, you will probably find that your tasks even more difficult to be carried out. That being said, you may feel pressured and weighed down at times, but rest be assured that your journey and your path will be one of the most memorable experiences of your life. The need and the desire for truth and justice should be embodied in your mind and soul. On that note, let me conclude by congratulating all of you once again. And it is a pleasure to welcome you on board, and I look forward to seeing you in court someday with the hashtag of stay home, stay safe, stay healthy. Mahkamah dengan ini ditangguhkan. Sekian, terima kasih. Diminta tuan-puan kekal di video masing-masing kerana ada sesi fotografi. Boleh adjust kedudukan. POJ, kami dah ready. POJ, kami dah ready. POJ. POJ, kami dah ready.
Terima kasih kepada Wakil Peguam Negara, Cik Adiba Iman Mat Hassan, Wakil Majlis Peguam